Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas kurniaannya, limpahan nikmat pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala panjangkan usia kita. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kita sebagai hamba-hambanya yang mudah-mudahan menjadi hamba-hamba yang saleh. Adab dalam Islam. Sambungan muka surat ke-168. Pada perbahasan yang ke-9 di bawah tajuk adab ketika mana berdoa. Surat 168, pembahasan yang ke-9. Kekhusyukan menyebabkan dikabulkan doa. Di antara perkara yang Allah Subhanahu wa ta'ala angkat doa seseorang, kemungkinan besar Allah Subhanahu wa ta'ala menerima doa seseorang disebabkan hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala ketika mana dia beribadah kepada Tuhannya dalam keadaan menyerah bulat-bulat apa yang dihajati, apa yang dipohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kekhusyukan sewaktu berdoa menjadi salah satu faktor yang mendekatkan dikabulkan doanya. Dasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Berdoalah kepada Tuhanku dengan merendah diri dan suara yang lembut. Ketika mana kita berdoa, saat itu saat yang Allah Subhanahu wa ta'ala nak seseorang ketika mana dia berdoa dalam keadaan merendah diri sebagai hamba. Sebab tu tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan bahawa orang yang berdoa ketika mana dalam keadaan sujud, doanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena saat itu hampirnya hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqrabul ibad 'inda Allah fi sujud. Sehampir-hampir hamba dengan Tuhannya ketika mana sujud. Apabila kita melaksanakan ibadah salat dalam keadaan kita
sujud meletakkan punggung kita bawah daripada kepala kita. Angkat punggung, letak kepala kita mencencah lantai. Nak sebut ni tuan-tuan, nak gambarkan bahawa hinanya kita di sisi Allah. Saat itu saat yang mustajab, ketika mana kita berdoa, Allah Subhanahu wa taala nak kita merendah diri. Doalah kepada Allah dalam keadaan rendah diri. Doalah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan suara yang lembut. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiyah. Berdoalah kepada Tuhanmu dengan merendah diri dan suara yang lembut. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, wad'uhu khaufan wa tama'an. Dan berdoalah kepadanya dengan rasa takut dan penuh harapan. Doa kepada Allah kita pohon sungguh-sungguh. Kalau erti kata doa yang kita panjatkan, kita harap Allah terima. Doa yang kita panjatkan, kita takut dalam keadaan Allah tak terima. Baik, itu amalan yang kita buat. Kita jangan syak sendiri. Amalan yang kita lakukan, jangan keadaan kita mengkagumi apa juga amalan yang kita buat tanpa ada keikhlasan, tanpa ada sifat hamba kepada Tuhan. Allah tak terima amalan kita. Ini kerana berdoa dengan disertai sikap merendah diri, suara lunak, rasa takut dan penuh harapan itu tidak boleh tidak disertai dengan kekhusyukan hati orang yang berdoa. Mana mungkin ketika mana kita berdoa, kita doa tapi hati kita tidak sebagaimana kita doa. Allah tak terima doa orang yang begini. Orang yang berdoa sungguh-sungguh dengan penuh harapan, dalam keadaan khusyuk dia ketika mana dia doa, orang ini ada harapan untuk Allah Subhanahu wa taala angkat doanya. Di dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijabati wa'lamu anna Allah la yustajibu du'aan min qalbin ghafilillah." Berdoalah kepada Allah dengan penuh keyakinan akan dikabulkan doa. Dan ketahuilah bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengabulkan doa dari hati yang lalai dan lena. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Hadis bernombor 3479. Kemana kita berdoa, Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan doa orang yang lalai daripada doa. Orang buat yang ibadah, ramai orang buat yang ibadah tuan-tuan, tetapi lalai dalam ibadah mereka. Ramai orang buat kebaikan, tetapi kebaikan yang dia buat untuk menunjuk kebaikan yang dia lakukan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut orang yang berdoa dengan keyakinan akan dikabulkan doa. Allah akan perkenankan doanya. Dan ketahuilah, orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala tidak akan kabul di saat hatinya lalai dan juga hatinya lena daripada apa yang dia doakan. Doa-doa panjang doa, tapi dalam keadaan kita lalai,
Hanya mulut kita memohon, tetapi hati kita dalam keadaan tidak ingat apa yang kita mohon. Ini di antara salah satu yang disebut oleh para ulama menyebabkan doa kita, memungkinkan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, hasil daripada ketika mana kita doa adanya kekhusyukan, adanya hubungan kita dengan Allah, adanya keikhlasan dalam kita berdoa. Adapun yang ke-10, anjuran mengulangi doa dan menaruh harapan dalam memohon. Kita berdoa kepada Allah, kita menaruh harapan. Lebih baik kita berdoa kepada Allah dengan keadaan yang lalai, keadaan yang nampak sahaja luaran panjang kita doa, tapi tiada pengisian rohani, tiada pengertian apa yang kita doa di dalam jiwa kita. Maka mengulangi doa dalam keadaan menaruh bersungguh-sungguh mencari, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, itu juga di antara perkara yang akan dikabulkan doa. Menaruh harapan dalam memanjatkan doa adalah inti penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang ketika mana berdoa, sungguh dia berdoa sehingga menitis air mata. Apabila kita berdoa, doa yang terbaik ialah doa yang kita panjatkan dalam keadaan kita sedar siapa kita. Sebab itu perlunya pengharapan ketika mana kita berdoa. Ya Allah, Ya Allah, kita menaruh harapan kepada Allah. Tidak mampu makhluk memberi harapan apa yang kita hajat. Allah Subhanahu wa taala mengetahui hajat seorang hamba, mengetahui apa juga yang diperlukan oleh hamba-hambanya. Maka sudah tentulah manusia berhajat, dan berhajatnya manusia kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita diminta supaya menaruh harapan yang tinggi. Mudah-mudahan doa kita diterima oleh Allah. Menaruh harapan dalam memanjatkan doa adalah intipati penghambaan diri kepada Allah. Hubungan kita dengan Allah saat itu saat yang menandakan adanya hamba mengharapkan kepada Allah Maha Pencipta. Maksudnya apa tuan-tuan? Hamba ada hubungannya dengan Maha Pencipta. Jika seseorang memanjatkan doa dengan mengulangi doanya dan menaruh harapan dalam memohon seraya menampakkan kerendahan diri, kesengsaraan dan keperluan yang sangat kepada Tuhan, maka yang demikian itu lebih dekat untuk dikabulkan Allah Subhanahu wa taala akan doanya. Kita memohon kepada Allah, doa yang sama kita baca, Rabbana atina fid dunya hasanah. Setiap kali kita salat, setiap kali kita berdoa, kita ulang ni doa yang kita panjat kepada Allah dengan doa tersebut. Tuan-tuan, Allah sayang, Allah suka orang yang sering memanjatkan doa berulang-ulang. Tidak sebagaimana manusia, tuan-tuan. Kita minta pada orang tua kita, minta nak beli motor, nak beli kereta, nak beli apa juga, minta. Orang tua kita buat tak layan, 2-3 kali kita minta. Sampai kita minta. Apa perasaan orang tua kita? Apa perasaan kita sebagai manusia? Menyampah, tuan-tuan. Menyampah. Ni manusia. Allah Subhanahu wa taala suka orang yang berdoa di kalangan hamba-Nya ketika mana dia berdoa mengulangi doanya. Ada orang tanya,
Tak ada doa lain lah ustaz, duk baca doa ni je. Allahumma ghfir lana, Allahumma ghfir lana dhunubana. Ya Allah, ampunilah aku dosa aku ya Allah. Tak ada doa lain, doa itu yang kita baca. Allahumma ghfir lana wa liwalidina. Ya Allah, ampunilah dosa kami, dosa kedua ibu bapa kami. Tak ada doa lain, doa itu dibaca. Tuan-tuan, ulama sebut orang yang menaruh harapan dalam berdoa dan diulangi doa tersebut, Allah kasih, Allah suka golongan begini. Kita dah sebut doa yang terbaik untuk kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala ialah minta keampunan. Di kalangan sahabat, dan mereka faham sebagaimana hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah tanya Nabi, ya Rasulullah, ketika mana tibanya bulan Ramadan, Aisyah tanya Nabi, ya Rasulullah, sekiranya aku bertemu dengan Lailatul Qadar, apa yang aku akan doakan, apa yang perlu aku buat ketika mana aku berdoa? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, minta ampun kepada Allah. Allahumma innaka aful karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Minta kepada Allah keampunan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala suka hamba-Nya yang memohon keampunan kepadanya. Ini doa yang terbaik. Tuan-tuan, dalam kehidupan kita tidak akan baik selagi mana kita tak dapat keampunan Allah. Hebat macam mana, kaya berpangkat kita, disanjung oleh manusia, semua makhluk menganggap kita yang baik, orang yang tak dapat keampunan Allah, orang ini tak baik, walaupun di sisi makhluk dia baik. Apa yang kita harapkan dalam kehidupan kita atas dunia? Satu, kita harap keampunan di sisi Allah. Yang kedua, kita harapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dua benda, tuan-tuan, yang perlu kita raih, yang perlu kita cari dalam kehidupan kita, keampunan Allah dan rahmat di sisi Allah. Tanpa rahmat, tuan-tuan, tanpa rahmat kita tidak akan diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seseorang dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah dengan rahmatnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menuturkan, mengatakan, pada waktu perang Badar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang ke arah orang-orang musyrik yang berjumlah 1000 orang, sementara sahabatnya berjumlah 319 orang. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap ke arah kiblat, lalu memanjatkan doa, lalu memanjangkan tangannya dan mula berdoa kepada Tuhannya. Allah Subhanahu wa taala jadikan manusia yang paling mulia di sisi manusia ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang mulia ini diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dosa, dijanjikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang baik, ditempatkan di tempat yang baik di sisi Allah, pun berdoa kepada Allah. Saat berlakunya peperangan Badar, kata Sayyidina Umar, Nabi sallallahu alaihi wasallam memandang ke arah musuh Islam yang ramainya jumlah 1000 orang. Nabi dan para sahabat pada ketika itu hanya 319 orang. Nabi sallallahu alaihi wasallam berasa gerun kerana apa? Lemahnya kedudukan umat Islam pada ketika itu.
Lemah kerana apa? Bilangannya sedikit. Lemah kerana apa? Kelengkapan ketenteraan, kelengkapan peperangan tidak mencukupi, malahan dijadikan pelepah-pelepah tamar sebagai senjata. Musuh Islam mereka mempunyai kelengkapan yang hebat, mempunyai kuda perang yang hebat, mempunyai kecanggihan peperangan pada ketika itu. Apa yang ada pada umat Islam, Nabi dan para sahabat pada ketika itu hanya sekadar apa yang ada. Nabi SAW memohon kepada Allah dengan berdoa, Ya Allah, penuhilah apa yang Engkau janjikan kepadaku. Berikanlah apa yang Engkau janjikan kepadaku. Ya Allah, jika Engkau binasakan kumpulan orang Islam ini, maka Engkau tidak akan disembah di bumi ini lagi. Tuan-tuan, Nabi SAW diriwayatkan angkat tangan ketika mana berlakunya peperangan Badar. Sebelum peperangan, Nabi angkat tangan mohon kepada Allah sehingga kan nampak ketiak Nabi, putih ketiak Nabi. Nabi angkat tangan tinggi. Bukan semua tempat Nabi angkat tangan begitu. Nak sebutnya bersungguhnya Nabi ketika mana berdoa. Kenapa risaunya Nabi? Kita dalam berdoa pun perlu risau. Sebagaimana Nabi SAW risau. Risau apa tuan-tuan? Jumlah dah sedikit. Kalau kalah ni tak ada orang nak bawa Islam. Dan tidak ada selepas ini orang yang akan menyembah Engkau, Ya Allah. La tu'bah. Tak ada makhluk, tak ada manusia di kalangan manusia yang akan menyembah Engkau, Ya Allah. Nabi risau dan Nabi bersungguh ketika mana berdoa. Takut risaunya Nabi dalam keadaan bercampur bau dengan harapan mudah-mudahan Allah terima doa Nabi. Baginda terus menerus memohon kepada Tuhannya seraya memanjatkan tangannya dan menghadap ke arah qiblat sambil selendangnya jatuh dari baunya. Nabi pakai selendang, Nabi angkat tangan, selendang dia jatuh daripada bau Nabi. Kenapa? Tangan Nabi tinggi angkat menyebabkan selendang Nabi jatuh. Kemudian Abu Bakar datang lalu mengambil selendang baginda dan meletakkannya di bau baginda. Di sebelah Nabi ada Abu Bakar. Abu Bakar ambil selendang yang jatuh daripada bau Nabi, letak balik atas bau Nabi, lalu berkata, kemudian dia duduk di belakang Nabi SAW dan berkata, Wahai Nabi, cukuplah permohonanmu kepada Tuhanmu, kerana dia akan memenuhi apa yang dijanjikan kepadamu. Dalam keadaan begitu, Abu Bakar menenangkan Nabi. Kerana risaunya Nabi dalam berdoa, Nabi mengharap sangat Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan bantuan, memberi kemenangan kepada tentera Islam. Terbukti selepas peperangan tersebut, tentera Islam yang sedikit, yang lemah itu menewaskan kaum kafir pada ketika itu di dalam peperangan Badar yang jumlahnya cukup besar, sehingga kan Abu Bakar menenangkan Nabi. Mana mungkin wahai Nabi, mana mungkin wahai Rasulullah, ketika mana engkau berdoa Allah Subhanahu Wa Taala tidak menerima doa engkau, kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan kemenangan buat agama Islam. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat, ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhan, lalu Dia mengkabulkan untukmu, sesungguhnya aku akan mendatangkan bala tentera kepada kamu dengan 1000 malaikat yang datang berturut-turut. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mengirimkan bala tentera daripada malaikat.
hadis riwayat Imam Muslim nombor 1763. Hadis ni hadis sahih. Allah Subhanahu wa taala jadikan peperangan Badar kemenangan buat umat Islam yang dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah turun bantuan kepada umat Islam, yang bersama turut berperang ialah para malaikat, bala tentera yang datang, yang Allah Subhanahu wa taala kirimkan untuk membantu tentera Islam ialah di kalangan para malaikat. Timbulnya kegerunan di kalangan orang kafir, musuh Islam pada ketika itu. Kata ulama, nak dapat kemenangan begini, nak dapat bantuan sebegini, kita kena ada keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan taqarrubnya kita kepada Allah, hampirnya kita kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan bantuannya. Baik, yang seterusnya, yang ke-11, adapun yang ke-11 tegas dalam berdoa. Orang yang berdoa sepatutnya menyampaikan permohonan secara tegas dan tidak menggantungkannya kepada kehendak Allah atau bimbang di dalam doanya, dan tidak yakin bahawa doanya akan dikabulkan. Jika mana kita berdoa, doa kita hendaklah dalam keadaan apa yang kita doa kita tahu itu maksudnya, dalam keadaan kita meyakini akan doa kita, dan kita ada prinsip ketika mana kita berdoa. Allah Subhanahu wa taala kehendakkan orang yang berdoa mesti tegas. Apa yang dia pohon dia tahu, apa yang dia kehendaki dia mengharapkan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doanya. Ibnu Hajar mengatakan, maksudnya ialah apabila kamu berdoa, maka nyatakanlah secara tegas dan jangan ragu-ragu. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala pertolongan, kekuatan. Kita minta Allah Subhanahu wa taala jadikan dalam kehidupan kita kekuatan untuk kita menjalani kehidupan kita. Ada orang tuan-tuan dalam kehidupan dia rasa lemah. Diuji dia rasa lemah. Tak ada kesabaran. Apabila kita diuji, maka kita minta kepada Allah kekuatan, dengan Allah Subhanahu wa taala menurunkan kesabaran bagi. Tuan-tuan, bukan semua orang diuji, apabila diuji dia sabar. Bukan semua orang tuan-tuan tahan diuji. Malahan apabila mereka diuji, mereka gagal dalam ujian tersebut, maka tidak bagi kita pohon kepada Allah kekuatan, keimanan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara contoh jika mana kita berdoa, kita pohon kepada Allah sungguh-sungguh, dan sungguh-sungguh itu merupakan ketegasan kita ketika mana kita berdoa. Ini disebut oleh Ibnu Hajar. Tetapi ada yang berpendapat bahawa maksudnya ialah tegaslah di dalam meminta dan jangan lemah dalam mengajukan permohonan. Kita meminta, biarlah kita sungguh-sungguh minta. Ni kalau dah angkat tangan pun malas, nak berdoa pun rasa macam tak makan lagi. Maksudnya di sana tiada ketegasan ketika mana kita berdoa. Kita doa sungguh-sungguh, biarlah tuan-tuan dalam keadaan doa yang kita panjat itu Allah Subhanahu wa taala lihat kita dalam keadaan sungguh-sungguhnya kita. Ada juga yang mendapat bahawa maksudnya ialah berbaik sangka, bahawa maksudnya ialah berbaik sangka bahawa Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doanya.
Kita ke mana kita berdoa kepada Allah, kita yakin Allah akan kabul doa kita. Tuan-tuan, kita doa, kita tidak sebagaimana orang-orang kafir, orang-orang yang tak beriman. Apabila dia berdoa, dia mencabar Tuhannya. Tuan-tuan, mencabar Allah, mencabar Tuhannya. Tapi kita, tuan-tuan, orang Islam, orang yang beriman, apabila kita berdoa kepada Allah, doa kita sungguh-sungguh dalam keadaan apa yang kita pohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan berbaik sangka kepada Allah. Ya Allah, dengan sifat pemurahnya Engkau ya Allah, dengan sifat pengampunnya ya Allah, penyampunnya Engkau ya Allah, kita pohon kepada Allah, kita sandarkan kepada nama Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala terima doa kita. Berbaik sangka ni, tuan-tuan, satu perkara yang perlu di saat kematian kita. Tuan-tuan, di saat hampirnya manusia menemui kematian, perlunya seseorang hamba yang menghadapi saat itu bersangka baik kepada Allah. Bersangka baik. Allah uji saat kematian ni, tuan-tuan, berbagai. Kita tak pernah lalui, cuma kita nak sebut ni, tuan-tuan, apabila kita diuji saat kematian kita, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh uji bermacam-macam ujian. Kita tak nampak, tapi orang yang menghadapi saat kematian maka nampak benda. Maka saat itu, tuan-tuan, kita mengharapkan redha Allah, kita mengharapkan rahmat Allah, kita mengharapkan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita. Maka perlunya kita berbaik sangka dengan Allah, bagaimana dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala buat hamba-hamba yang saleh. Mudah-mudahan kita digolongkan di kalangan hamba-hamba yang saleh. Adapun makna dari ungkapan kerana sesungguhnya tidak ada yang boleh memaksa Allah, ialah kerana mengajukan permintaan yang digantungkan kepada kehendak si pemberi, memberikan kesan adanya kemungkinan memberikan sesuatu yang tidak dia kehendaki. Apabila kita berhajat kepada Allah, kita sebut apa hajat kita. Tuan-tuan, dalam kita buat solat hajat, solat sunat hajat, apa yang kita mohon, biasanya kita nak mohon ni banyak, tuan-tuan. Kita tulis satu persatu. Nak sebut ni, tuan-tuan, tak sempat kita nak sebut. Mungkin kata, tuan-tuan, kita sujudlah kalau kita solat seorang 5 minit di saat akhir solat kita, sebelum tahiyat akhir, kita sujud 5 minit. Tuan-tuan, apa yang kita hajat ni banyak. Lalu kita sebut, ampunilah ya Allah, ampunilah dosa aku ya Allah, jadikanlah aku orang-orang yang, tuan-tuan, dalam keadaan kita nak sebut satu persatu, tak mampu kita nak sebut, maka kata ulama, saat itu kita sebut, ya Allah, Engkau mengetahui hajat aku, terimalah hajat. Allah tahu hajat kita ni, tuan-tuan, tapi kita tak mampu nak sebut semua. Memadai, tuan-tuan, kita sebut, ya Allah, Engkau mengetahui hajat aku, Engkau kabulkanlah hajat aku. Baik itu, tuan-tuan, disebut oleh para ulama, ketika mana kita berdoa, kita sebut apa yang kita hajat. Tak mampu kita nak sebut semua, kita minta kepada Allah dalam keadaan, ya Allah, Engkau maha mengetahui hajat aku, terimalah hajat aku ya Allah. Kadang, tuan-tuan, kita nak pergi umrah, kita nak pergi Mekah, buat haji dan sebagainya, tak ada kesempatan ni, tuan-tuan. Dalam tempoh PKP kita dilanda dengan ujian. Sekiranya kita, tuan-tuan, dapat melaksanakan haji, umrah dan sebagainya, orang pesan kepada kita,
tolong doakan saya janji. Kita tak mampu nak ingat ni tuan-tuan. Bukan seorang, adik-beradik kita, jiran tetangga kita, sahabat handai kita, ramai pesan kepada kita, tolong doa pada aku sama. Kita nak sebut je mana tuan-tuan, nak sebut satu-satu tak mampu kita nak sebut. Lalu kita serah kepada Allah. Ya Allah, Engkau mengetahui hajat aku, hajat saudara-saudara aku, adik-beradik aku. Kau terimalah hajat aku dan mereka ya Allah. Itu lebih baik tuan-tuan daripada kita kadang-kadang kita tak ingat apa lalu tak sebut apa. Tuan-tuan, banyak sangat orang kirim pada kita hajat mereka, doa. Kenapa? Doa di tanah haram ni tuan-tuan, satu tempat yang mustajabnya doa selain daripada waktu kita berdoa. Kalau kita berada di Malaysia ni tuan-tuan, kita terikat dengan waktu kita berdoa. Doa di antara dua khutbah, doa hari Jumaat, doa di 1/3 malam. Ini tuan-tuan, di saat itu mustajabnya doa. Tapi di Mekah ni tuan-tuan, tempat itu sendiri mustajabnya doa. Baik itu tuan-tuan, orang yang berada di Mekah, satu tempat yang mana kerana mereka bersungguh-sungguh berdoa, Allah kabulkan doa mereka. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Adapun yang ke-12, anjuran membuka rangkaian doa dengan pujian dan sanjungan kepada Allah, kemudian membaca salawat. Ini adab ketika mana kita doa. Apabila kita doa, jangan terus kita berdoa. Maksudnya tuan-tuan, dia ada muqaddimah dia dan dia ada khatimah dia, penamat dia. Dia ada mula dan ada penamat dia. Kita buat surat pun begitu tuan-tuan. Kita hantar tuju kepada majlis MPTI, tulis adalah saya sekian-sekian nama, ada tajuk lagi tuan-tuan. Kita tak minta terus longkang saya ni tersumbat, paip pecah, hantar pada JKR ni. Tak sebut begitu. Dalam berdoa pun dia ada adab ni. Jika mana kita berdoa, pastikan kita memuji Allah. Jangan lupa tuan-tuan memuji Allah. Sebab itu tuan-tuan, di antara perkara yang dikabulkan doa ketika mana kita berdoa ialah saat kita membesarkan Allah, puji Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Paling tidak tuan-tuan, ataupun kita menyebut nama-nama Allah. Tuan-tuan, kita menyebut nama-nama Allah ni di antara keperluan kita untuk kita berdoa. Allah suruh kita, fad'uhu biha, doalah, pohonlah kepada Allah dengan namanya, dengan nama Allah. Kita pohon kepada Allah, ya dzal jalali wal ikram. Apa juga nama Allah yang terpuji, yang baik, kita pohon. Mudah-mudahan Allah terima permohonan kita. Puji Allah. Selepas puji Allah, kita salawat kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini juga tuan-tuan perlu, selain daripada kita puji Allah, jangan lupa untuk kita bersalawat kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, perkara yang menjadi kebaikan ketika mana kita sebut salawat, Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan, kita sebut Allahumma salli ala Muhammad dalam keadaan lalainya kita, dalam keadaan riaknya kita, nak tunjuk ke orang lah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa tuan-tuan? Orang sebut salawat, orang yang tujukan salawat kepada aku walaupun dalam keadaan riak, kata Nabi, dia dapat pahala. Kita kalau solat riak tak dapat apa.
Tapi kelebihan solat, kelebihan solawat ni tuan-tuan, dalam keadaan riak nak tunjuk ke orang. Kawan kita lalu, orang lalu nak tunjuk kita ni orang baik, lalu kita salawat, Allahumma salli ala Muhammad. Kata Nabi, orang ni dapat pahala. Satu-satunya amalan yang kita buat, kita dapat pahala walaupun dalam keadaan riak, nak menunjuk-nunjuk. Baik itu tuan-tuan, perbanyakkanlah salawat. Banyakkanlah salawat. Mulut kita ni jaga supaya kita sebut benda-benda baik. Kita tak boleh jaga mulut kita. Biasakan mulut kita untuk bersalawat. Baik. Ketika mana doa, puji Allah, salawat kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membuka dan menutup rangkaian doa dengan menyanjung, memuji dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, kemudian membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merupakan salah satu faktor penting yang menyebabkan dikabulkan doa. Apabila kita buka dengan kita memuji Allah dan salawat, akhir doa pun begitu. Kita puji Allah, kita salawat, ini memungkinkan doa kita dikabulkan oleh Allah. Allah terima doa kita. Kita boleh buat gitu, buat. Walaupun sekadar doa makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ada orang kata, Ustaz, makanan dah terhidang, perut dah kosong ni, dah bunyi, nak cepat, tak boleh tunggu lama. Tak baik, dia kata. Betul juga tuan-tuan, ada sandaran. Tapi nak sebutnya tuan-tuan, sekiranya kita baca dengan kita memuji Allah, salawat, dan kita akhiri dengan memuji Allah dan salawat, doa kita lebih, tuan-tuan, lebih hampir kepada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan kebaikan, akan apa yang kita hajati di dalam doa kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kita akan sambung nanti. InsyaAllah kita akan sambung pada perbahasan yang ke-12, anjuran membuka doa dengan pujian dan sanjungan kepada Allah, kemudian diikuti membaca salawat kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim.